Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita kembali ke SK Studio yang mana pada hari ini kita akan membincangkan berkenaan dengan kemahiran membaca, iaitu mengenai tajuk Petua Kejayaan. Sebagai murid yang berdedikasi dan berjaya, kita perlulah mempunyai nilai-nilai yang membuatkan kita dipandang baik oleh orang lain maupun masyarakat sekeliling. Apakah nilai-nilai yang dimaksudkan demikian? Mari kita lihat sama-sama. Sebelum itu, kita mulakan dengan melihat apakah objektif pembelajaran yang perlu dicapai oleh murid. Yang pertama ialah murid dapat membaca petikan dengan sebutan dan intonasi yang sesuai. Yang kedua, murid dapat menulis sekurang-kurangnya dua maklumat dengan tepat mengenai Petua Kejayaan dengan peta pokok nanti. Selain itu, bila kita bincangkan berkenaan dengan kemahiran membaca, terdapat beberapa elemen penting yang perlu kita ingat, iaitu yang pertama ialah nada dan intonasi, di mana melambangkan perasaan terhadap seseorang yang cuba menyampaikan idea tersebutlah. Yang kedua ialah tanda baca seperti mana yang kita dapat lihat ini. Yang pertama kita ada noktah. Bila ada noktah pada sesuatu petikan, kita perlu untuk berhenti. Yang kedua ialah koma, di mana kita perlu untuk berjeda atau berhenti seketika. Tanda soal menandakan kita untuk bertanya kepada seseorang. Tanda seru menunjukkan ketegasan kita terhadap sesuatu perkara. Sempang selalu digunakan pada perkataan yang berganda, manakala huruf besar dan huruf kecil menandakan kata nama khas dan juga kata nama am. Tanpa membuang masa, mari kita lihat pada buku teks pada muka surat 89, iaitu Petua Kejayaan. Zara di perpustakaan. Dia membaca maklumat penting tentang Petua Kejayaan, murid yang cemerlang. Kita baca sedikit. Apakah murid-murid sudah bersedia untuk menjadi murid yang cemerlang? Murid cemerlang, terdapat banyak cara seperti yang dinyatakan di bawah. Yang pertama ialah murid perempuan tersebut. Saya sentiasa jujur dan menjaga tingkah laku dalam pertuturan serta perbuatan. Inilah sikap amanah yang perlu ada dalam diri setiap murid. Pada pendapat kamu, apakah contoh perbuatan ataupun pertuturan yang melambangkan sikap amanah? Antaranya ialah kita perlu untuk jujur yang pertama. Jujur maksudnya apa? Jujur dalam melaksanakan tugas dengan penuh tanggungjawab. Kalau kamu semua seorang murid, maka tugas kamu ialah belajar bersungguh-sungguh. Selain itu ialah menepati janji yang telah dilaksanakan ataupun dicakaplah. Yang ketiga ialah bercakap benar dan tidak menipu dalam perkataan kita. Sama ada dalam keadaan apa sekalipun, kita hendaklah berlaku jujur. Bagaimana pula sikap amanah dalam tingkah laku? Antaranya ialah amanah dalam mengikuti peraturan yang telah ditetapkan. Sama ada peraturan di sekolah, peraturan di kawasan kamu, peraturan di tempat-tempat awam dan banyak lagi. Seterusnya ialah kita menghormati orang lain, sama ada orang yang tua ataupun rakan sebaya kita. Dan yang ketiga ialah tidak merosakkan harta benda awam. Kerana ini adalah hak bersama, maka kita perlu untuk menjaganya bersama-sama. Kita kembali kepada budak lelaki tersebut. Wah, petua ini sangat bagus. Terdapat kata seru di situ menandakan ketegasan kita. Saya perlu bijak mengurus diri, masa serta melakukan aktiviti yang berfaedah. Petua ini menjadikan kita murid yang hebat. Murid tersebut menyatakan petua kejayaannya ialah bijak dan pembahagiannya ialah mengurus diri, mengurus masa dan juga melakukan aktiviti yang berfaedah. Pada pendapat kamu pula, apakah aktiviti berfaedah yang boleh kamu lakukan semasa berada di rumah maupun dalam keadaan kita PKP sekarang? Berikut cuba dah senaraikan beberapa aktiviti yang boleh kamu lakukan. Antaranya ialah, yang pertama ialah mengasah kemahiran ICT kerana pentingnya teknologi sekarang, membaca buku dan artikel, melayari internet, mengulang kaji pelajaran, bercucuk tanam kalau ada kawasan ataupun tanah yang lapang, beriadah dan bersukan supaya kesihatan kita sentiasa terjaminlah. Menziarahi saudara, misalnya kita berhubung secara atas talian. Dan yang terakhir ialah menonton cerita yang banyak manfaat. Murid ketiga pula, bagaimanakah kamu menjaga kesihatan? Ada tanda soal dekat situ kerana bertanya. Saya memastikan diri sentiasa cergas.
kesihatan mental dan fizikal perlulah dijaga dengan sebaiknya. Murid perlu mengambil makanan yang seimbang dan bersenam. Seperti mana yang dikatakan, kalau kita nak jaga kesihatan fizikal, kita perlu untuk menjaga dari segi pemakanan seimbang dan juga melakukan aktiviti senaman. Contohnya, kita luangkan masa dalam 30 minit untuk bersenam setiap hari. Namun, bagaimanakah cara untuk kita menjaga kesihatan mental? Kerana pada zaman sekarang, ini adalah cabaran yang juga terbesar kepada kita. Antara caranya ialah, yang pertama ialah kita elakkan daripada pengambilan rokok, dadah dan alkohol kerana ini menyebabkan tekanan kepada kita. Yang kedua ialah, lakukan aktiviti fizikal, senaman dan berjalan serta beriadah kerana ini akan merembeskan hormon yang positif. Yang ketiga, sentiasa berhubung dengan keluarga dan rakan-rakan. Sebarang persoalan ataupun yang terbuku dalam fikiran kamu, bolehlah kamu sampaikan atau kamu luahkan kepada ahli keluarga sekeliling ataupun rakan-rakan yang kamu percaya. Yang keempat ialah makan makanan yang sihat. Banyakkan makan sayur-sayuran dan buah-buahan dan kurangkan makanan yang segera. Yang kelima ialah bijak menguruskan masa. Ada masa untuk kita belajar, ada masa untuk kita berhibur, ada masa untuk kita bersenam dan beriadah dan banyak lagi yang lain. Dan tidur juga perlu mencukupi. Lakukan aktiviti yang anda sukai, minat dan bermanfaat. Kalau kita ada hobi, kita lakukan semasa berada di rumah. Dan yang terakhir ialah kongsikan perasaan dengan orang yang dipercayai, sama juga seperti mana yang diberitahu tadi. Dan murid lelaki yang terakhir, saya perlu menjadi seorang yang berdedikasi tinggi. Saya juga bertanggungjawab terhadap tugas yang diberikan. Oleh itu, tugasan yang diberikan oleh guru perlulah disiapkan mengikut masa. Yang antara kata kunci bagi petua berdedikasi ialah bertanggungjawab terhadap tugas yang diberikan. Apa contohnya ialah melaksanakan tugasan yang telah diberikan mengikut masa yang telah ditetapkanlah. Kita dah habis baca petikan, sekarang kita perlu untuk buat peta buih. Kita lihat secara ringkas bagaimana peta buih ini berfungsi. Pada peta tersebut, yang dibulatkan yang berwarna oranye tersebut ialah tajuk utama, iaitu Petua Kejayaan. Manakala bulatan yang berwarna ungu tersebut merujuk kepada kategori. Antaranya ialah amanah, bijak, berdedikasi dan sebagainya. Dan yang ketiga ialah isi penting yang ada pada kategori tertentu. Contohnya amanah, antara isi pentingnya ialah jujur dan menjaga tingkah laku. Baik, yang digariskan tersebut ialah isi penting yang bagi kategori ataupun idea utama. Contohnya bijak, iaitu mengurus diri serta masa, melakukan aktiviti yang berfaedah. Kamu boleh tuliskan di bawah tersebut. Manakala bagi kategori ataupun idea utama cergas, kesihatan mental dan fizikal, mengambil makanan seimbang dan bersenam. Dan yang terakhir ialah berdedikasi, bertanggungjawab terhadap tugas yang diberikan. Oleh demikian, murid dikenaki untuk melengkapkan peta buih dengan maklumat yang tepat. Dengan berakhirnya penerangan tersebut, maka kita berada di penghujung pembelajaran. Diharapkan dengan input yang kamu dah perolehi pada hari ini, boleh kamu terapkan dalam kehidupan seharian kita. Kepada yang belum like, share dan subscribe, sila tekan butang merah di bawah sebagai tanda sokongan. Sebarang komen dan cadangan penambahbaikan bolehlah isi di ruang komen di bawah. Semoga bertemu lagi pada video yang akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.